أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wariskan thayyibah dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT dapat kita meneruskan kuliah kita pada petang ini untuk sesi yang kedua, iaitu dengan mengambil faedah daripada buku pintar Ilmu Tauhid yang merupakan kompilasi fatwa dan risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah ta'ala yang disusun oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullah ta'ala. Kitab yang diterbitkan oleh Media Tarbiyah cetakan yang pertama, iaitu Rejab 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang syarat dengan faedah terkait perbahasan tentang ilmu yang wajib dipelajari oleh setiap mukallaf, iaitu ilmu tauhid atau juga dipanggil sebagai ilmu akidah, ilmu yang berkaitan dengan iman. Yang mana kitab ini memuatkan 12 bab, 12 perbahasan, dimulai daripada bab yang pertama, pengertian ilmu tauhid, dan diakhiri dengan bab yang ke-12, iaitu fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman. Mempelajari ilmu tauhid, ia adalah kewajipan kerana ia merupakan ilmu yang paling mulia, ilmu yang paling terhormat kedudukannya, dan ilmu yang paling wajib untuk diraih. Ilmu tauhid, ia adalah ilmu yang terkait tentang Allah Subhanahu Wa Taala dan hak-haknya. Seorang itu wajib mengimani Allah Taala dari sisi yang pertamanya kewujudan Allah, keesaan Allah, dan wajib mengimani Allah dari sisi ar-rububiyahnya, al-uluhiyahnya, dan al-asma' was-sifat. Jadi ilmu tauhid adalah kunci kebahagiaan seseorang di dunia, dan kemuncak kebahagiaannya adalah di negeri akhirat, iaitu dia dapat berhimpun dengan penyeru kepada tauhid, iaitu seluruh para anbiya alaihissalatu wassalam dan orang-orang yang berjalan bersamanya, iaitu di dalam syurga Firdaus. Baik, kita masih berada pada bab yang ke-11. Bab yang ke-11 iaitu yang berkaitan dengan tajuk aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan. Dan kita akan memasuki perbahasan yang ke-8, iaitu terkait tentang sihir, di mana sebelum ini kita telah selesai mengambil faedah daripada perkara yang ke-7, iaitu tentang sembelihan. Baik, sihir pada muka surat 302. Berkata Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin ya rahimahullah,
Secara bahasa, sihir adalah kullu ma kana khafiyus sababi daqiqan fi idrakihi. Segala sesuatu tersembunyi, ya, sebabnya lembut dan halus, ya, untuk dapat diketahui, untuk dapat dikesan. Beliau rahimahullah juga menjelaskan, dan dari lafaz tersebut dinamakan as-sahar, yakni waktu sahur, kerana berada di akhir malam. Sebab pekerjaan-pekerjaan di waktu sahur tersebut nampak tersembunyi. Seperti juga dinamakan as-sahur, yakni makanan santapan sahur, bersahur, kerana nampak tersembunyi. Jadi setiap kejadian yang tersembunyi sebabnya, maka itu dinamakan sihir. Baik. Al-Imam Ibn Qudamah Al-Maqdisi rahimahullah yang menyebutkan sihir adalah mentera-mentera, jampi-jampi, dan buhul-buhul yang dapat mempengaruhi badan dan hati, dapat membuat sakit dan dapat membunuh, serta dapat memisahkan seseorang, ya, dengan pasangannya. Dan semua itu terjadi dengan izin Allah Ta'ala. Jadi sihir ini adalah satu perbuatan yang merangkumi segala perbuatan dari sisi ucapan dan juga perbuatan, yang natijahnya dapat memberi kesan dan bekas terhadap seseorang. Jadi sihir adalah satu perbuatan yang dapat mendekatkan. Sihir ini, sihir, dia tak dapat dikesan dengan mata kasar, tapi dapat dirasai sesudah keberadaannya. Sesudah keberadaannya. Jadi ramai para ulama yang memberikan definisi, ya, maksud tentang sihir dalam pelbagai versi. Di sini, ya, Syekh Saleh Al-Utsaimin rahimahullah mendatangkan, iaitu definisi yang diberikan oleh Al-Imam Ibn Qudamah Al-Maqdisi rahimahullah. Imam Ibn Qudamah ni bermazhab Hambali. Dan Syekh Saleh Al-Utsaimin rahimahullah juga secara asasnya juga bermazhab Hambali. Jadi didatangkan, ya, pendapat daripada mazhabnya. Walaupun begitu, ya, di kalangan para ulama yang merentasi mazhab, semuanya mereka itu yang memberikan definisi-definisi yang terkait tentang sihir, yang semuanya bersepakat bahawa sihir itu adalah satu perbuatan, satu tindakan yang merupakan kesepakatan di antara tukang sihir dan juga syaitan. Mereka berpakat, tukang sihir dan syaitan berpakat. Dia berpakat untuk apa? Bahawa penyihir akan mendapat manfaat daripada syaitan setelah terpenuhi syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh syaitan. Jadi tukang sihir itu memiliki keinginan-keinginan tertentu yang akan diraih apabila, ya, tukang sihir itu melaksanakan syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh syaitan. Dan syarat-syarat itu tentunya akan mengakibatkan tukang sihir itu yang menjadi kafir. Kenapa mereka menjadi kafir? Tukang-tukang sihir itu nanti akan datang penjelasannya. Kerana yang pertama, mereka menyembah syaitan, iaitu mereka taat, ikut segala aturan dan peraturan serta perintah syaitan. Yang kedua, kerana apa? Kerana mereka menghina agama. Kerana di antara syarat-syarat yang ditetapkan oleh syaitan terhadap tukang sihir ini adalah melakukan perkara yang membatalkan agama mereka. Jika dia seorang Muslim, maka dia akan melakukan perbuatan-perbuatan yang menyebabkan terjatuhnya keislaman. Ya, seperti apa? Seperti tukang sihir itu ada yang, ya, yang membawa ayat-ayat Al-Quran itu ke dalam tandas, ya, ataupun ayat-ayat Al-Quran ditulis dengan menggunakan darah wanita haid, ya. Dan ada di antara mereka itu adalah menulis ayat Al-Quran secara terbalik, dan banyak lagi, ya, yang menyebabkan pelakunya kafir. Ya, berkata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah,
Tukang sihir mereka adalah orang yang paling kafir, paling jahat dan paling kuat penentangan pada Allah, Rasulnya dan orang-orang yang beriman. Makin kuat dia yang melakukan perbuatan-perbuatan yang mendatangkan kemurkaan Allah Ta'ala, maka sihir dia lebih kuat dan lebih jitu, lebih power. Syaitan akan bagi dia keistimewaan. Makin kufur dia pada Allah, maka makin mujarablah sihir dia makin kuat. Oleh sebab itulah kata Ibn Qayyim al-Jauziyah rahimahullah, sihir penyembah berhala lebih kuat daripada sihir ahli kitab. Dan sihir kaum Yahudi lebih kuat dari sihir orang-orang yang menamakan dirinya Muslim. Kenapa? Saking dekat rapatnya mereka itu dengan syaitan. Maka syaitan beri mereka satu kekuatan dan keistimewaan, sehingga sangat berbekas sihir mereka itu. Jadi mereka itu dihukum kafir dari dua sisi ini, iaitu mereka taat, patuh. Mereka menyembah syaitan dengan mengikuti kitab perintah syaitan. Yang kedua, menghina ayat-ayat Allah Ta'ala, terutamanya Al-Quran dan yang berkaitan dengannya. Baik, itu secara ringkas. Adapun perincian boleh kita buka kitab-kitab yang membahaskan tentang sihir, banyak dikarang oleh para ulama. Baik, ya. Macam-macam sihir. Sihir dalam pengertian setiap kejadian yang tersembunyi. Sebabnya ada banyak macamnya. Sihir ni banyak jenis. Kalau kita membaca buku-buku orang-orang yang berkecimpung dalam perbahasan tentang sihir, semisal Syekh Wahid bin Abdul Salam Bali hafizahullah ta'ala, begitu juga ya seperti Syekh Abdul Barak Al-Ma'ali hafizahullah ta'ala, ya begitu juga ya, di antara mereka di zaman sekarang ni Dr. Sa'id Ahmad Abduh hafizahullah ta'ala, mereka memberikan ya pembahagian sihir itu dalam berbagai kategori, ya, berbagai kategori, ya, mengikut pengamatan dan kajian yang mereka lakukan di lapangan. Baik, di sini Syekh rahimahullah yang menyenaraikan beberapa jenis-jenis sihir. Yang pertama iaitu al-iyafah. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, istilah al-iyafah adalah masdar, yakni kata dasar, kata terbitan dari kata afa ya'ifu iyafah, yakni melepaskan burung untuk meramal kesialan atau keberuntungan. Ketentuan ini berlaku di bangsa Arab dahulu kerana menerbangkan burung itu ada macam-macamnya. Ni ya, orang Arab dulu di antara amalan jahiliah yang mereka lakukan adalah iaitu apa? Bertendung nasib, nak ramal kesialan atau untung. Orang Melayu pun ada. Ya, orang Melayu pun ada. Apa bangsa pun ada. Tapi Syekh rahimahullah bagi contoh bangsanya orang Arab. Pertama, terkadang menerbangkan burung untuk berburu, sebagaimana ucapan ahli ilmu pada perbahasan pemburuan ataupun perburuan. Sesungguhnya pengajaran, yakni pelatihan burung itu supaya ia segera melesat ketika diterbangkan. Segera dia terbang bila diarahkan. Maknanya well trained ni, burung ni dilatih. Akan tetapi hal ini tidak masuk dalam perbahasan kita. Kalau burung tu dilatih dengan ilmu, itu tidak ada isu. Itu perkara yang mubah. Terkadang menerbangkan burung untuk meramal kesialan atau keberuntungan. Kalau guna burung tu untuk perburuan yang dilatih, seperti menggunakan burung lang untuk menangkap arnab ya di padang pasir, kemudian bagi pada tuan dia, itu adalah perkara yang diharuskan. Seperti juga menggunakan haiwan lain seperti anjing dan sebagainya. Itu tidak ada kena-mengena dengan sihir. Itu adalah perkara yang ya, sebab yang diizinkan. Kita dah belajar ada sebab yang diizinkan, sebab dan musabab, manusia usaha yang tidak melanggar syariat. Kedua, yang ini. Terkadang menerbangkan burung untuk meramal kesialan atau keberuntungan. Yakni saat burung dilepaskan dan ia terbang ke kiri, orang pun merasa sial. Dan jika burung itu terbang ke kanan, orang pun optimis, yakin akan mendapatkan keberuntungan. Namun apabila burung itu terbang lurus di tengah, maka saya tidak tahu apakah orang itu bersikap abstain ataukah mereka mengulangi lagi menerbangkannya. Inilah yang termasuk al-jibt, iaitu sihir. Baik. Jadi ini contoh yang pertama. Contoh yang kedua adalah at-tarku. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, istilah at-tarku telah ditafsirkan oleh Auf bahwasanya itu adalah sebuah garis yang digariskan di tanah. Ambil kayu ke buat garisan di atas tanah.
Makna gorisan, garis di tanah tersebut sangat dikenal oleh bangsa Arab kali itu. Mereka itu membuatnya di atas pasir sebagai proses sihir dan perdukunan. Umumnya dilakukan oleh para wanita. Saya tidak mengetahui bagaimanakah cara mereka mendapatkan apa yang mereka inginkan dan apa-apa yang didakwa mereka sebagai ilmu ghaib. Sesuatu akan dihasilkan dengan apa-apa yang dikenal di kalangan mereka. Yang seperti ini termasuk sihir. Itu bentuk contoh-contoh. Tapi kalau secara garis besarnya, ya, kalau dalam perbahasan tentang sihir ini, daripadanya adalah datangnya contoh-contoh, iaitu sihir yang hakiki dan sihir yang bersifat khayali. Nanti akan datang penjelasan. Yang ketiga adalah at-tiyarah. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, istilah at-tiyarah dalam wazan fi'lah adalah masdar fi'il tatayyar, yakni tasya'um, yakni berasa bakal mendapatkan kesialan dengan sesuatu yang dilihat atau didengar, baik merasa sial pada waktu maupun tempat. Ini lebih luas pengertiannya, yakni mencakup apa-apa yang tidak terlihat dan tidak didengar, seperti tiyarah dengan waktu. At-tiyarah, meramal nasib, at-tayyur. Pada asalnya tiyarah ini adalah tasya'um, merasa sial. Tatayur itu meramal nasib, tiyarah ni sial majan. Namun disandarkannya pada kata tayr, burung, kerana umumnya merasa sial pada bangsa Arab dahulu dengan keberadaan burung, sehingga dilekatkanlah istilah tersebut dengan kata tayr. Pengertian umumnya adalah tasya'um, yakni merasa bakal mendapatkan kesialan melalui sesuatu yang dilihat atau didengar atau diketahui. Kita pun ada juga orang Melayu, burung hantu. Ya, dengar burung hantu bunyi, ya, ataupun burung apalah yang bunyi pelik-pelik yang menakutkan pada mereka. Lalu kalau dengar tu, sesuatu perkara buruk akan berlaku, ya, ataupun akan berlaku sesuatu yang tak diingini. Jika ingin keluar rumah, terdengar burung hantu berbunyi, barangkali tak jadi nak keluar rumah. Atau kalau keluar, maka dijangkakan, dikuatiri akan mendapat nasib malang. Bangsa Arab dahulu merasa sial disebabkan keberadaan burung dengan waktu, dengan tempat dan orang-orang tertentu. Kesemuanya ini adalah perbuatan syirik seperti yang telah disabdakan Nabi SAW. Ya, beramal nasib, dia percaya pada ada sial majal, itu adalah perkara yang membawa kepada kesyirikan. Sebagaimana dalam sebuah hadis daripada Imran bin Husain radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah SAW bersabda, laisa minna man tatayyara au tutuyyira lah, au takahhana au tukahhina lah, ya, au tukahhina lah, au sahara au suhira lah, wa man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi SAW, bukan dari golongan kami. Laisa minna. Siapa mereka itu? Orang yang bertatayur, beramal kesialan ni, atau minta dilakukan tatayur terhadapnya. Tak dapat tangan tengok, oh, nasib malang, oh, masa depan cerah, bakal jadi Perdana Menteri. Atau orang yang melakukan praktik perdukunan, jadi dukun, jadi bomoh. Atau mendatangi dukun, bomoh, orang pintar, paranormal, bagaimana? Atau melakukan sihir, atau minta disihirkan. Barang siapa mendatangi dukun, bomoh dan sebagainya, lalu mempercayai apa yang dikatakannya, berarti dia telah kufur terhadap apa yang diturunkan pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tatayur ini adalah meramal kesialan. Ya, orang Arab dulu, orang jahiliah, kalau dia nak melakukan perjalanan jauh, keluar bermusafir, maka mereka akan melepaskan burung, lepaskan seekor burung. Jika burung itu terbang arah kanan, maka itu tak petanda baik, maka mereka akan keluar untuk memulakan perjalanan. Jika terbang ke arah kiri, mereka tak jadi, maka mereka pulang, ya, kalau dalam perjalanan, ya. Baik, itu bangsa Arab dulu. Ketiga macam sihir di atas, iyafah, at-tarqu dan at-tiyarah, telah disebutkan dalam riwayat Imam Ahmad rahimahullah dalam kitab Musnadnya.
dari Muhammad bin Ja'far, dari Auf bin Abi Jamilah Al-A'rabi, dari Hayyan ibn al-Ala, dari Qatan bin Qabisah, dari ayahnya Qabisah ibn al-Mukhariq Al-Hilali radhiyallahu an, bahwasanya dia pernah mendengar Rasulullah SAW sabda, innal iyafah wat-tarqa wat-tiyarah minal jibti. Sesungguhnya iyafah, at-tar dan tiarah itu termasuk syirik. Jibt. Qala Auf, al-iyafatu zajarut tayr wat-tarqal khattu yukhattu fil ard wal jibtu. Qala al-Hasan, innahu syaitan. Auf mengatakan iyafah adalah pelepasan burung, dan at-tarqa itu adalah sesuatu garis yang digoreskan di tanah. Adapun jibt, kata alasan, sungguhnya itu adalah syaitan. Darjah ini dhaif, meskipun disahihkan oleh Ibn Hibban, dihasankan oleh Imam An-Nawawi dan Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah, serta dianggap jaid, baik oleh Imam Ibn Muflih dan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah. Semoga Allah merahmati mereka semuanya. Itu yang ketiga. Yang keempat adalah ilmu nujum. Ilmu nujum, ilmu meramal, astrologi, berdasarkan bintang-bintang. Diriwayatkan oleh sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, ia berkata, Rasulullah SAW pernah bersabda, man iktabasa ilman minan nujumi faqad iktabasa syu'batan minas sihri zada ma zada. Sesiapa saja yang mempelajari satu ilmu daripada ilmu nujum, niscaya ia telah mempelajari sebahagian daripada sihir. Semakin bertambah kadarnya, niscaya semakin bertambah pula dosanya. Ilmu nujum, yakni ilmu astrologi, disebut sebagai sihir kerana tidak ada hakikatnya. Tidak ada bukti yang menunjukkan bahawa posisi bintang tertentu dapat mempengaruhi peristiwa atau kejadian di dunia, termasuk juga nasib baik dan nasib buruk. Penjelasannya akan dipaparkan pada perbahasan khusus, insya-Allah. Bintang-bintang dulu dalam surat khabar zaman dulu ada letak bintang-bintang. Ya, bintang Taurus, Sagittarius Taurus, bintang apa? Libra, Sagittarius Taurus, macam-macam lah bintang. Tengok, setiap hari tengok. Kalau orang tu bintang Taurus, dia tengok apa nasib dia pada hari ini. Maka itu termasuk pada perkara yang dikategorikan sebagai sihir. Sesuatu yang tiada hakikat, hanya berdasarkan ramalan-ramalan. Yang kelima, santet, tenung dan semacamnya. Santet ni ibaratnya macam santau, ataupun sesuatu yang dihantar. Dihantar, ya, menerusi perantaraan. Siapa yang menghantarnya? Tukang sihir yang tanda, siapa yang bawa? Syaitan, jin. Ya. Sebab dia pasti dia akan bersahabat dengan jin dan syaitan. Itulah khadam dia. Masing-masing sama-sama menjadi khadam, mengambil manfaat di antara satu sama lain. Diriwayatkan daripada sahabat Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, ia berkata, Nabi SAW pernah disihir oleh seorang Yahudi. Ini sihir apa ni? Ini adalah sihir khayali. Ya, tidak berkesan. Dari sisi apa? Dari sisi syariat yang dibawa oleh Nabi SAW. Ini sihir khayali. Khayal, dikhayalkan. Nabi SAW tak bersama dengan isterinya. Ya. Sebagaimana yang kisahkan tentang bagaimana Aisyah radhiyallahu anha menceritakan situasi itu. Ya, Rasulullah SAW disihir oleh seorang daripada Bani Zuraik, Yahudi, yang bernama Labid bin Al-Aqsam. Sampai Rasulullah SAW dibuat membayangkan seolah-olah yang Nabi SAW melakukan sesuatu, padahal beliau SAW tidak melakukan apa-apa. Sampai satu hari, ya, satu malam, ketika berada di rumah Aisyah radhiyallahu anha, ketika itu Nabi SAW terus berdoa dan berdoa. Ya, maknanya something wrong with me. Ya, kalau bahasa kita kan, apa yang tak kena dengan aku. Ya. Lalu Nabi SAW pun bersabda, wahai Aisyah, apakah kamu tahu? Ya. Apakah Allah telah memberikan jawapan padaku tentang apa yang aku tanyakan padanya, tentang keadaan Nabi SAW itu? Lalu ada dua malaikat datang. Ya, Allah utuskan malaikat datang pada Nabi SAW. Satu duduk di kepala Nabi SAW, dan satu lagi berada di kaki Nabi SAW. Lalu dua malaikat itu berdialog. Ya.
Yang satu berkata pada satu lagi ketika berada di sisi Nabi SAW di posisi tersebut. Ya. Lalu salah satu malaikat bertanya pada satu lagi. Ya. Orang ini sakit apa ni? Dia ini kena sakit apa? Ya. Sebut pada Nabi SAW tu, sakit apa Nabi SAW ni? Lalu dia jawab yang satu lagi, disihir. Dia disihir. Lalu ditanya oleh malaikat tadi, yang satu tu, siapa yang menyihirnya? Ya, lalu temannya tu jawab, malaikat yang satu lagi jawab, Labid bin Al-A'sam. Ya. Jadi pelajaran berguna betapa kejahatan orang-orang Yahudi ni yang mengusir agama ni. Mereka merencanakan tipu daya untuk membunuh Nabi SAW. Ya, maknanya Yahudinya ada dua kali buat perancangan nak bunuh Nabi SAW. Satu, wanita Yahudi yang nak meracun Nabi SAW itu ketika datang bertandang, betul kan? Bagi makan daging. Daging kambing, bahagian yang Nabi SAW suka, ada bahagian tangan, kaki yang depan, letak racun di situ. Tapi Allah menjaga Rasulnya. Ya, begitu juga dengan sihir ini. Lalu diketahui bahawa yang menyihir itu adalah Labid bin Al-A'sam. Lalu malaikat tanya, dia sihir tu guna apa? Pakai apa dia sihir? Lalu dijawab, pada sikat dan rambut Nabi SAW ketika dia sisir. Ya. Ambil rambut Nabi SAW. Bagaimana dia dapat tu? Ya. Iaitu dia dapat daripada seorang budak. Ya. Jangan baca. Jadi rambut Nabi SAW tu bila disikat, ada yang ikut bersama sikat tu. Dan kulit mayang kurma jantan. Dua benda ni diambil oleh tukang sihir itu. Lalu ditanya di mana kedua-duanya berada benda tu. Lalu dijawab di sumur Zarwan, maknanya di perigi, di telaga. Itu malaikat tu sedang duduk di sisi Nabi SAW berbicara. Allah utuskan malaikat. Ya. Kemudian Nabi SAW pun mendatangi telaga tersebut bersama beberapa sahabat Nabi SAW. Dan Nabi SAW berkata, wahai Aisyah, seakan-akan airnya berwarna merah seperti perasan daun dan macam daun merah. Daun apa yang warna merah bila perah? Ya. Seakan kulit mayang kurmanya seperti kepala syaitan. Lalu Aisyah radhiyallahu anha bertanya, wahai Rasulullah, tidakkah engkau minta dikeluarkan? Lalu Nabi SAW jawab, Allah telah menyembuhkanku sehingga aku tidak ingin memberi pengaruh buruk pada umat manusia dalam ini. Kemudian Nabi SAW perintahkan perigi itu ditimbun. Maka ditimbunkan segera. Maka sembuhlah Nabi SAW daripada sihir si Yahudi yang jahat. Jadi menunjukkan betapa istilahnya kuatnya sihir Yahudi itu, sehingga terkesan juga pada Nabi SAW merasa sesuatu berbuat tapi tak berbuat, ataupun berbuat tapi tak berbuat. Namun Allah jaga Rasulnya sallallahu alaihi wasallam dengan mendatangkan dua malaikat untuk memberi jalan bagaimana untuk disembuhkan. Jadi pelajaran di sini juga nanti kalau dalam ilmu sihir bagaimana nak sembuh. Cara yang pertama adalah yang paling efektif, iaitu jangan mengetahui. Jangan mengetahui benda yang diambil untuk disihir. Sarana untuk disihir seseorang itu sangat mudah. Dengan gambar, dengan baju, dengan apa saja milik orang yang akan disihir. Sebab itu berbahayanya upload gambar-gambar. Dengan gambar seseorang itu boleh menyihir orang itu. Satu, gambar itu memang potensi besar adalah terkena penyakit ain. Penyakit ain ni potensinya semua manusia sangat senang untuk kena padanya. Sebab itulah Nabi SAW ajar kita sentiasa berzikir. Zikir-zikir yang banyak tak terhitung. Untuk nak tidur ada zikir, bangun tidur ada zikir, keluar rumah ada zikir, masuk rumah ada zikir. Macam-macam bacaan tu semua ada as a prevention, protection daripada kejahatan pandangan mata yang hasad ataupun yang takjub, tanpa dilapik dengan memuji Allah. Banyak orang meremehkan perkara ini. Dia suka upload gambar dia. Kalau ada orang memandangnya dengan perasaan hasad, diiringi dengan hasad yang berbahaya,
Ya, kemudian Allah takdirkan berlaku. Ini cukup berbahaya. Dulu semangat berkawan, kuat beramal, rajin baca kitab, rajin pergi kuliah. Tiba-tiba jadi malas. Kenapa kan? Tak jumpa. Buat root cause analysis tak jumpa. Pasal apa kan? Tiba-tiba hilang semangat. Dulu istiqamah. Salah satu punca je datang daripada sini. Yang banyak orang terlupa, lalai. Iaitu datang daripada apa? Ain. Pandangan ain. Satu lagi, ya, manusia sihir. Dua jalan ni. Jadi apa-apa berlaku, root cause-nya di situ dulu. Settle yang tu dulu. Ya, baik. Jadi, ya, Nabi SAW disihir. Dan sebagaimana kita tahu, sihir ini, dia adalah salah satu profession yang antara profession tertua atas muka bumi. Sihir ini Allah paparkan dalam Quran. Dia adalah perkara yang nyata, hakikat. Dia wujud. Dia bukan ilusi. Dia bukan perasaan. Dia benda yang wujud, wajib diimani keberadaannya. Kenapa Quran yang memaparkannya? Ya, Allah menjelaskan tentang, yang awal-awal Allah jelaskan dalam Quran adalah tentang sihir ini muncul pada bila? Zaman Nabi Sulaiman alaihissalam. Ya, Allah paparkan, nanti akan datang penjelasannya dalam surah Al-Baqarah ayat 102 hingga 103. Begitu juga pada zaman Nabi Musa alaihissalam. Ya, yang paling masyhur sekali zaman Nabi Musa alaihissalam, di mana negeri Mesir itu penuh dengan ahli sihir. Betul kan? Jadi Fir'aun ni nak lawan Nabi Musa AS, mengumpulkan ahli sihir terbaik daripada negara Mesir. Himpun semua yang terbaik. Nak lawan Nabi Musa AS. Dan Nabi SAW juga berhadapan dengan tukang sihir. Sehingga ada satu surah yang kita digalakkan, dituntut untuk membacanya setiap lepas solat, setiap nak tidur, iaitu surah Al-Falaq. Ya, surah An-Nas. Ya, surah-surah ni untuk apa ni? Untuk benteng diri. Ya, untuk membentengi diri daripada tukang sihir. Kalau surah Al-Falaq tu Allah sebut tukang sihir itu daripada kejahatan wanita-wanita tukang sihir. Memang wanita ni, ya, mereka juga berkecimpung dalam menjadi profesionnya tukang sihir. Tok bomoh ni bukan lelaki je, perempuan pun ada. Baik. Seterusnya, lalu Jibril AS menyuruh, ya, para sahabat untuk mendatangi perigi tersebut. Dan Nabi SAW mengutuskan Ali radhiyallahu anhu agar mengeluarkan dan menghancurkan buhul tersebut, ikatan tersebut, rambut-rambut Nabi SAW tadi yang dia ambil. Ya. Setelah itu seakan-akan Rasulullah SAW terlepas daripada belenggu ikatan. Dan beliau SAW tidak pernah menyebut-nyebut orang Yahudi tersebut. Dan tidak pernah melihat mukanya sedikit pun hingga beliau wafat SAW. Di sini Nabi SAW tak kenakan tindakan apa-apa terhadap Yahudi tersebut. Tapi nanti kita akan tentang penjelasan tentang hukum, ya, ahli sihir ni, apa hukuman dia di sisi syariat Islam, agama Islam, iaitu dihukum bunuh. Ya, kecuali mazhab Syafi'i, Imam Syafi'i rahimahullah, kecuali dengan syarat dia telah melakukan pembunuhan terhadap orang, maka kisah dia sebab dia bunuh. Tapi mazhab lain, ya, dihukum bunuh. Kerana bahayanya sangat besar. Ya, bahaya tukang sihir ni sangat besar. Ya, sebab apa besar bahaya tukang sihir ni? Sebab dia mendatangkan permusuhan, perpecahan, ya, buruk sangka. Kemuncaknya menyebabkan apa? Saling berbunuhan. Dan kemuncak lagi atas dia apa? Menyebabkan dia kafir. Baik, yang keenam, jenis sihir namimah, adu domba. Mempelaga di antara seseorang dengan orang yang lain. Diriwayatkan daripada sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, dia berkata, sesungguhnya Muhammad SAW bersabda, ala unabbi'ukum mal-'adhu hiyan namimah al-qalatu bainan nas. Mahukah kamu untuk aku khabarkan tentang apakah itu, ya, al-'adhu. Adhu adalah namimah, adu domba, memecah belah masyarakat, iaitu pembicaraan yang menyebar dan menimbulkan permusuhan di antara orang-orang. Ni bahaya ni. Yang paling berbahaya dalam tubuh badan umat Islam adalah perpecahan. Dan perpecahan itu datang manusia, salah satunya adalah namimah. Iaitu namimah, adu domba, mempelaga si A dengan si B,
Organisasi A dengan organisasi B. Parti A dengan parti B, parti C. Inilah dia. Ya. Dan diriwayatkan daripada sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu dari Nabi SAW. Beliau SAW pernah bersabda, tahukah kamu apakah adhu itu? Para sahabat radhiyallahu anhu pun menjawab, Allah dan Rasulnya yang lebih mengetahui. Beliau SAW pun bersabda, naqlul hadithi min ba'din nasi ila ba'din liyufsidu bainahum. Yang ini menyampaikan ucapan sekelompok orang pada sebahagian lainnya untuk merosak hubungan di antara mereka. Itu jenis yang keenam. Ya, dan memang sihir ini salah satunya adalah untuk mewujudkan permusuhan, perpecahan, perkelahian, pertelingkahan. Ya, sampai kepada dengki-menengki. Ya, kata-mengata, kepuncaknya iaitu mewujudkan apa? Permusuhan. Kalau suami isteri berlaku perceraian, di kalangan kaum muslimin berlaku perpecahan, mewujudkan kebencian, ya, pembunuhan, kezaliman dan berbagai lagi. Yang ketujuh, bayan, yakni retorika berbicara. Sihir manusia apa? Ucapan. Pandai berbicara pun adalah sihir. Ya, diriwayatkan dari sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahawa Nabi SAW bersabda, inna minal bayani la sihron. Sesungguhnya di antara bayan itu benar-benar terdapat sihir. Al-bayan yang dimaksud dalam hadis ini adalah retorika berbicara dengan susunan kata-kata yang indah. Good orator, sehingga memukau manusia, terkasima, ia dengar, taat, patuh, terima. Ya, sehingga seolah-olah terkadang orang-orang itu diperbodohkan oleh si pengucap itu. Apa saja dia arahkan, dia perintahkan, semua dibuat tanpa fikir panjang lagi. Padahal perkara itu adalah perkara yang batil. Sampai tunduk sujud pada tok guru, takut dia. Ya, mentakzimkan dia. Berlaku tak? Berlaku. Itu dalam bahasa Inggeris dia sebut hypnosis through words. Hipnosis. Betapa banyak ya ajaran-ajaran sesat itu cirinya adalah ni, menerusi sihir perkataan. Sampai taat membuta tuli, akal sudah tidak berfungsi. Ya, banyak tak berlaku oleh agamawan yang menyimpang berlaku. Ya, ajaran-ajaran sesat cirinya di sini. Di samping menggunakan sihir-sihir berbentuk tadi. Sihir yang hakiki atau sihir yang khayali. Ya. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah berkata, sejatinya kenyataannya bayan itu ada yang terpuji sesuai dengan topik pembicaraan. Ya, contoh Nabi SAW, orang yang hebat dari segi retorika berbicara, betul kan? Bila Nabi SAW berbicara, tutup bicaranya, kalimat-kalimat yang diguna, yang dipilih sangat membekas di jiwa. Sebab itu Nabi SAW disebut sebagai pemilik jawami'ul kalim. Ucapan ringkas yang syarat dengan makna. Tak perlu hurai panjang-panjang. Ya. Mudah sampai sasaran maksudnya. Ya, kerananya hendaklah setiap orang mengerahkan kemampuannya untuk memberikan pengaruh pada diri orang lain supaya menerima kebenaran. Ini ya. Sebab itu Nabi SAW disebut, bila Quran Nabi SAW sampaikan, orang kafir kata apa? Ini adalah sihir. Yang menghidupsi mereka, terkasima, tak kata apa-apa. Sebabkan apa? Keindahan bahasa yang mengatasi ahli bahasa mereka, pakar bahasa Arab. Bahasa Arab, ya, Al-Quran adalah bahasa yang kemuncak bahasa, ya, bahasa Arab, kerana dia adalah kalam Allah. Ya, sedangkan jika topiknya berisi keburukan, maka bayan itu pun menjadi buruk. Padahal ilmu hipnosis, ya, dia boleh memukau manusia dengan menggunakan perkataan, ya, dengan skrip-skrip tertentu sehingga manusia terkasima, akhirnya ikut membuta duri tanpa sedar. Itu sihir yang dilarang. Baik, itu hipnosis through words. Ada yang baik, ada yang mendatangkan perkara yang dilarang dalam agama. Ada orang memukau seseorang itu kan dengan menggunakan perkataan, tapi tentunya ada bacaan-bacaan, mentera-mentera. Tapi pokoknya dengan perkataan. Contoh, kadang orang nak hipnosis kita jumpa di satu tempat, ya, dia tepuk badan kita, dia berkata, lama lah tak jumpa Haji. Ya, kita pun terpinga-pinga tengok wajah dia. Haji lupa ke? Kan kita dulu pernah bertemu di satu tempat. Ketika itu kan,
Haji berada dalam situasi tertentu, kan saya pernah tolong Haji, kita pun punya tarik nak fikir mana. Yelah, ya, pandai dia. Akhirnya kita pun terperangkap. Rupa-rupanya dia sedang menyusun strategi untuk nak scam kita. Ya, sedar-sedar duit dalam beg duit habis, dia diberikan padanya. Tu berhati-hati. Ya, berhati-hati. Ada orang manusia hipnosis melalui telefon je scammer tu, betul kan? Dengan telefon je dia scam orang. Ya, bahasa dia satu. Akhirnya kita pun dibawa mengikut alur berbicaranya. Tanpa boleh berbicara apa-apa, tanpa sempat untuk berfikir. Tu hipnosis menyebabkan kita berada masuk dalam zon perbicaraan dia tanpa kita sempat untuk berfikir. Akhirnya kita terperangkap dengan apa yang dia inginkan. Itulah banyak orang terjatuh dalam scammer. Ya, ditipu oleh scammer. Sesudah berlaku barulah datang kewarasan, baru sedar. And yet it's too late already. Sebab itulah kita sangat perlu bergantung kepada Allah Ta'ala. Sebab itu Nabi SAW ajar kita di tempat-tempat yang banyak kejahatan yang berlaku, yang tak ada dilihat ataupun yang dapat dilihat, yang disedari atau tanpa disedari, di mana manusia banyak berhimpun, bertemu. Di pasar, di tempat-tempat perhimpunan yang ramai manusia, di pasar-pasar, di pasar raya, di terminal-terminal bas, terminal airport, terminal apa saja, di situ banyak pemangsa-pemangsa yang sedang mencari-cari mangsa. Betul kan? Scammer dia banyak bentuk. Di airport, yang paling berbahaya adalah scammer kaldai dada. Bawa beg, bawa anak. Ataupun perdagangan orang. Tengok dia buat makcik macam tak larat, tak kuat. Nak, boleh minta tolong tak? Tolong makcik. Buat apa makcik? Tolong bawa beg makcik ni, berat lah makcik sakit bahu. Kau siap. Ya. Walaupun kita tahu itu adalah benar, mungkin barangkali dia tak menipu, tapi berhati-hati. Terkadang kita pergi nak check in, luggage kita, ya, luggage kita ditimbang 10 kg, ada balance 20 kg. Ada orang belakang, ya, cik boleh tak berikan sikit saya, yang baki tu 20, saya, ya, letak atas nama tuan. Barang saya berat ni, lebih. Tak apa, nanti saya bagi, saya bayar pada cik. Ya, letak atas nama kita. Kita pun sanggup. Nanti dia register atas nama kita, barang dia punya, bag tu, luggage. Walaupun dia bayar atau tak bayar, tapi kita bayar hati. Tengok dia warak sikit, okey tak apalah, saya cuba je lah. Saya 20 kg tak digunakan pakai. Tak apalah cik pakai. Tak payahlah cik keluar duit. Rupa-rupanya scammer. Dalam tu ada macam-macam benda terlarang. Yang paling dia tadi apa? Dada. Atau bawa anak kecil, ya, sampai kepada tempat nak check in ataupun nak boarding tu, nak masuk, tolong pegang anak saya, boleh tolong bawa. Saya nak pegang beg lagi, nak bawa anak seorang lagi. Jangan. Ya, silap-silap anak tersebut adalah anak hasil corekan. Kita pula masuk penjara. Walaupun kita tak didapati bersalah, berapa lama tu nak duduk tu, interogasi nanti. Flight pun terlepas, apa pun terlepas. Jadi berhati-hati. Sebab tu, bila masuk tempat-tempat seperti itu, hendaklah banyak berdoa kepada Allah. A'udzubillahi min syarri ma khalaq. Banyak orang akan hinopsis manusia buat. They are very smart. They are well trained. Ya. Sebab tu bergantung pada Allah. Tapi kalau kena juga. Itu semua ketentuan takdir Allah. Beringat. Ya, beringat. Ini adalah bayan retorika bicara. Banyak ni di zaman sekarang. Ya. Baik, pengertian sihir menurut istilah syariat. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, menurut istilah syariat, sihir itu ada dua bahagian. Yang pertama, buhul dan jampi-jampi. Buhul ni apa makna? Ikatan-ikatan, benda-benda yang boleh diguna. Ya, fizikal. Dan jampi-jampi. Termasuk padanya gambar-gambar. Tunjuk mana gambar awak yang awak berkenan tu, tunjuk sini. Sihir pengasih, betul kan? Dia berkenan pada seseorang, orang tu dah jadi milik orang lain, tunggu masa untuk berkahwin, atau macam-macam lah, banyak. Ya. Sekarang orang dia upload gambar macam-macam, terutamanya wanita. Tak kena tak apa. Ya, kalau ditakdirkan kena, itu sangat berbahaya. Iaitu bacaan-bacaan dan jampi-jampi yang digunakan tukang sihir agar, ya,
dia dapat meminta bantuan syaitan-syaitan untuk mengirimkan berbagai keburukan kepada orang yang hendak disihir. Akan tetapi Allah Ta'ala telah berfirman, وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ. Mereka yang para tukang sihir itu tidak akan dapat mencelakakan seseorang dengan sihirnya kecuali dengan izin Allah. Mereka itu mempelajari sesuatu yang mencelakakan mereka dan tidak memberi manfaat pada mereka. Surah Al-Baqarah, surah yang kedua, ayat 102. Jadi, ya, kena ingat kaedah sihir ini, ya, sihir ini dia hanya akan berlaku, ya, dengan izin Allah. Faham? Ya. Tu. Kalau Allah tak izin, tak berlaku. Tapi tujuan utama sihir itu memang, ya, untuk meraih manfaat atau menolak atau mendatangkan mudarat. Dan sihir ini, ya, sebagaimana yang kita ketahui, mendapat bantuan daripada jin dan syaitan. Dengan syarat-syarat tadi lah. Jadi menggunakan sihir itu dengan menggunakan kaedah apa? Puhul ataupun, ya, ikatan-ikatan, bentuk ikatan dan jampi-jampi. Suatu terkenal dulu, zaman-zaman dulu, zaman kita, ya, selalu menggunakan tukang sihir daripada mana? Kalau nak sihir orang lain, daripada Pongok Siam. Orang kafir tu kan, penyembah berhala. Makin power dia pada tuk bomoh orang Islam tu kan. Di kalangan orang Melayu pun ada ahli sihir. Dukun-dukun bomoh tu, dukun-dukun bomoh tu kurang power, tak manjur, pergi sampai ke Thailand ataupun orang asli, betul kan? Ya, bomoh-bomoh dukun orang asli. Sebab mereka itu semuanya berkiblatkan pada syaitan. Dahlah kafir, ya, memang, ya, apa yang mereka tak buat. Jadi benarlah perkataan tadi, makin kafir seseorang itu makin kuat sihir dia. Jadi mereka menggunakan bahan-bahan. Kadang, ya, ambil buat dalam bentuk patung. Patung diikat-ikat, kemudian dicocok dengan jarum. Orang yang disihir itu sakit, kan? Pergi hospital, doktor tengok tak ada apa-apa pun, sihat dia. Tak ada sakit. Rupanya sihir. Memang tak dapat dikesan oleh perubatan moden. Sebab apa? Ia ada perkara ghaibiat, tak nampak. Sebab syaitan datang. Dia akan beraksi ketika itu. Ya, doktor cek dia duduk diam, betul kan? Tak dapat dikesan. Oleh mikroskop tak dapat tengok. Sebab dia makhluk ghaib. Sebab itu tukang sihir ini sangat berbahaya. Sihir juga sangat berbahaya. Yang kedua, mentera-mentera dan ramuan-ramuan yang dapat mempengaruhi tubuh, akal dan kehendak serta angan-angan orang yang disihir. Maka anda dapat menyaksikannya seperti orang yang hilang ingatan dan berhalusinasi. Yang seperti ini mereka namakan dengan sihir. Sihir apa? As-sarfu wal-atfu. Ini yang disebut oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah tentang pembatal keislaman yang ketujuh. Dalam kitab, ya, Nawaqidul Islam, pembatal keislaman, iaitu as-sihru. Ketika membahaskan tentang sihir, Syekh rahimahullah spesifik pada dua ni, iaitu as-sarfu wal-atfu. Tu sihir tu, ya, as-sarfu wal-atfu. Apa makna as-sarfu wal-atfu ni? As-sarfu ni adalah sihir, iaitu sihir yang, ya, bertujuan untuk apa? Mewujudkan kebencian di antara seseorang dengan seseorang yang lain. Biasa digunakan untuk apa ni? Memisahkan, contohnya suami isteri, adik-beradik, kawan, rakan, dan pelbagai lah, bergantung pada tujuan orang yang meminta bantuan pada tukang sihir, ya. Yang pada asalnya baik, berkawan, ya, tetapi kemudian disihir. Itu adalah as-sarfu. Adapun al-atfu, iaitu awalnya benci, tak suka, lalu dia penyihirnya agar menyukai, tergila-gila pada seseorang. Banyak berlaku kan? Tak boleh tidur malam, tak lena, tak selera nak makan. Ini macam tak ada ubat ni, pergi doktor tak boleh buat. Sebab dia sihir, ya. Ilmu perubatan tak akan dapat merawatnya, melainkan sihir itu mesti dibatalkan. Tu. Bagaimana nak dibatalkan? Itu kita belajar dalam apa? Dalam ruqyah syar'iyyah. Tentunya dengan pertama
memperkukuh, perkuatkan tauhid terhadap orang yang disihir. Diri dia dulu mesti benar tauhidnya, pergantungannya kepada Allah. Ya, kemudian dengan mengamalkan zikir-zikir dan bacaan-bacaan tertentu. Sebab itu agama ini mengajar kita preventif. Ya, korektif ni is very difficult, very hard, and it takes time. Tapi kalau preventif, insya-Allah benda nak datang, kita telah dilindungi, diprotek oleh Allah Taala melalui malaikat-malaikatnya. Allah datang untuk menjaga. Malaikat apa? Malaikat hafazah, al-mu'aqibah itu. Contoh cuma lihat, Nabi SAW ajar kita keluar rumah baca doa. Ya, bismillah tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Ini sekali baca keluar rumah. Ya. Jadi dengan menyebut nama Allah, tengok kita bersandar, bergantung pada Allah. Allah yang menjaga. Ya. Aku bertawakal kepada Engkau ya Allah. Tidak ada daya dan kekuatan, upaya ni la haula wala, tak ada melainkan hanya Engkau ya Allah. Maknanya berharap Allah jaga itu. Dan Allah pasti akan jaga. Dan kita minta kepada Allah, bergantung kepada Allah. Ya, bila kita baca saja zikir ini ketika keluar rumah, ya, maka akan dikatakan pada kita yang membacanya, ya, engkau telah diberi kecukupan. Malaikat dah kata, oh, well done, good job, you are well protected. Ya, anda telah dicukupkan, diberikan perlindungan, ya, dan diberi petunjuk, dan dijauhi daripada syaitan. Nampak?